Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, so alhamdulillah. Hari ini saya nak tunjukkan part terakhir untuk kita buat kemasan akhir pada kita punya baju kebaya Modern Princess ni. Okey. Ha, ni kebaya Modern Princess kita yang dah siap. Okey, so bahagian bawah baju tu kita perlu silang pangkahkan dia. Dan sebelum kita silang pangkah untuk baju, kebiasaannya, saya nak bagi tahu kepada anda semua, kebiasaannya baju yang berfasyen ni, okey, kadang-kadang bahagian bawah tu, okey, kita kena kemaskan dia. Maksud saya, kalau anda perhatikan pada baju kebaya moden kita ni, perasan tak design dekat bawah dia tu, okey, dekat bahagian tengah depan dia lurus. Kemudian bahagian ni dia menyerong kan? Okay. So kalau anda sukakan design macam ni, boleh. Tak jadi masalah. So anda boleh terus silang pangkah. Okay. Dan sekiranya anda betul-betul nak ikut design yang kita tunjukkan, anda kena potongkan sedikit pada bahagian bawah dia. Sebab apa tahu? Sebab apa kejadian macam ni? Sebab dia ada princess line dia. So memang kita kena baiki dia ataupun kita kena buat kemasan dekat bahagian bawah baju tersebut. Okey, so kalau anda rasa anda nak buat seperti design yang macam ni, kain-kain yang lembut kan yang anda gunakan, kain satin ke, kain chiffon ke, so boleh, tak jadi masalah. Dia adalah fashion. Okey, tetapi kalau anda nak betul-betul dia meruncing, so anda kena potongkan sedikit. So saya tunjuk kat sinilah. Okey. Saya tunjukkan kat sini. Kita potongkan sedikit. So kita terbalikkan. Kita terbalikkan dia. Okey, sebelum potong tu pastikan dekat bahagian ni anda dah silang pangkah tau. Okey, dekat bahagian ni saya nak anda dah silang pangkah. So saya tunjukkan sedikitlah cara buat silang pangkah kat bahagian ni. Penitikan dulu. Tak payah nak silang pangkah sampai atas, tak perlu sebab dekat atas ni kan kita dah ada zip. So tak perlulah Kita silang pangkah betul-betul sampai paras bawah zip ni ha. Okey, bawah daripada zip ni kita silang pangkah daripada sini sahaja. So kita silang pangkah dekat bahagian ni. Kiri dan kanan. Okey, kita selesaikan dahulu. Selesaikan dulu, kita silang pangkah. Okey, so saya tunjukkan kat sini cara nak silang pangkah macam mana. Okey, saya menghadap ke sinilah Okey, cara nak silang pangkah, kita mulakan daripada bawah. Okey, tengok betul-betul Matikan jahitan dulu. Okey. Cara jahit dia, lepas kita dah jahit dekat atas daripada jahit tepi, kita jahit kat bawah ni. Bawah betul-betul dekat jahit tepi kita ni. So, kita letakkan kat bawah, cubitkan sedikit. Okey, dan kita jahit. Nah, dia senang je silang pangkah ni, kita jahit atas, bawah sampailah siap. Okey, kemudian kita jahit bahagian atas. Jarak dia jangan lebih daripada setengah inci. Okey, jangan buat besar-besar. Buat orang kata apa? Sederhana. Tak kecil tak besar. Kalau kecil sangat pun dia nampak macam rapat sangat. Okey. Silang pangkah sampai habis.
Okey, kita silang pangkal sampai paras dekat sini saja. So matikan. Okey, matikan. Jahit mati eh. Simpulkan dia dan keluarkan benang. Okey. So buat kedua-dua bahagian. Ni baru sebelah. Sebelah lagi ni pun sama. Okey, sebelah lagi ni pun kena lipat 1 inci dan penitikan baru kita jahit. Sampai paras ni. Okey. So kalau anda tak kidal lah, kalau yang belah ni kita mula daripada bawah lah. Bawa ke atas masih hilang pangkah. Kalau sebelah sini kita mula daripada atas, bawa ke bawah. Macam ni. Okey, so kita silang pangkah. Sama juga cara dia. Matikan dulu. Silangkan dia, jahit bawah daripada jahit tepi. Lepas tu atas ni cubitkan dengan kain ni sikit. Jahit dua-dua sekali. Okey, lepas tu ke bawah. Dia selang seli, selang seli. Tu yang dinamakan silang pangkah. Okey, naik atas. Naik atas, turun bawah. Buat sampailah siap. Ingat jarak dia jangan lebih daripada setengah inci. Maksud saya dekat sini. Nampak tak? Dia punya, pastikan kita jangan lebih daripada setengah inci. Okey. Jangan sampai orang kata boleh masuk jari. Nanti dia tak cantik. Okey, so kita jahit sampai habis. Okey, dekat sini habis dia dekat sini. Matikan jahitan juga. Okey, so dah siap dah bahagian silang pangkah di belahan. Okey. So nanti boleh ironkanlah. Okey, nanti boleh ironkan kat sini. Kemudian lepas kita dah silang pangkah dekat bahagian ni, okey, pastikan bahagian silang pangkah depan ni nampak tak, kita cubit sikit je. Jangan pula cubit sampai benang tu nampak banyak sangat. Okey, cuba ni eh. Cubit sikit saja bahagian depan. Jangan cubit banyak-banyak sangat. Boleh eh? Okey, so kita dah siap silang pangkah bahagian belahan. So saya nak anda letakkan kain macam ni. Dekat sini yang saya maksudkan tadi. Okey. Kalau anda nak biarkan fashion kebaya begini, so tak perlulah buat potongan ni eh. Kalau misal kata anda nak bagi dia meruncing yang macam design yang kita tunjukkan, so memang anda kena potong bahagian bawah sikit. Baju fashion memang kebiasaannya macam tu. Lepas kita dah siap, kita kena alter balik bahagian bawah tu bagi dia bagi dia sama seperti design yang kita nak. Okey. So dekat bahagian bawah ni kita potongkan semula. Sebab apa tahu? Sebab bahagian bawah ni kan dia ada kita punya princess line kan. So kita potongkan dia
Nampak tak? Pakai pembaris tegak. Jangan pakai pembaris curve, pakai pembaris yang tegak ni. Samakan betul-betul sampai hujung ni. So, ambil pembaris yang tegak. Pembaris lurus. Letakkan begini dan tanda. Maknanya dalam design yang kita tunjukkan ni, anda boleh buat dua fashion lah. Anda nak buat fashion yang tak perlu potong. Di sini meruncing boleh, tak ada masalah. Ataupun anda nak daripada depan ke belakang sampai ke sisi ni, dia meruncing. So, kena potongkan sedikit. Ini dah sekali dengan basi . So, pastikan atas dengan bawah sama, baru kita potong. Okey, nampak? Kita potongkan. Okey. Bila dah potong, kita jahit tepi semula. Okey, so inilah bahagian yang kita dah jahit tepi. Sekejap, saya tunjukkan. Okey, so ni dia bahagian yang kita dah jahit tepi. Dia akan jadi macam ni. Okey. So, lepas kita dah jahit tepi, barulah kita silang pangkah bahagian bawah. Macam mana nak silang pangkah bahagian bawah? Kena penitilah . Peniti, saya suka anda buat macam ni supaya senang . Okey, ni bahagian belakang kan? Kita nak silang pangkah 1 inci. Bahagian kita punya basi ni mesti buka. Tak nak tertutup, so kita lipatkan macam ni. 1 inci. Penitikan. Ni cara silang pangkah yang supaya bahagian bawah kebaya yang meruncing tu dia sama dan senang untuk anda silang pangkah. Anda pastikan penitikan dulu setiap sudut. Okey, tadi kita dah peniti kat sana. Kita penitikan kat sini pula. Buka basi dia mesti buka. So, kita penitikan kat sini. Basi mesti sama, cara nak samakan dia macam mana? Dekat sini kan tadi dah peniti. So, samakan dia macam ni. Tengok sama tak? Okey, kalau sama, peniti. Nampak? Kita dah peniti kiri dengan kanan. So, yang lain ni kita penitikan lah. Pastikan 1 inci dia punya lipatan tu. Peniti. Senang kerja . Penitikan. Okey. So belakang kita dah peniti. Sekarang ni kita nak peniti bahagian sisi. Okey, nampak tak kita punya princess line dekat sini. So kat sini pun pastikan basi dia sama. Penitikan. Okey, nampak . Dekat sini samakan. Peniti dulu. Okey. So, bahagian bawah ni dekat yang ujung ni yang saya nak tunjukkan . Macam mana cara nak buat dia. Kita nak bagi dia tajam kat situ. Okey, so kat sini kita dah peniti. Bahagian yang lebih ni, okey, saya nak pastikan dia jarak ni 1 inci. Kemudian bahagian yang ni kita masukkan dia ke dalam. Nampak tak? So dia akan jadi bentuk macam tu. Kita penitikan. Okey. So dia kemaslah dekat bahagian penjuru tu. Sebelah lagi pun sama. Lipatkan 1 inci. Okey, yang bahagian ni pastikan kita lipat 1 inci. Penitikan dahulu. Okey, so dekat bahagian ni yang lebih ni masukkan dia ke dalam dengan kemas . Nampak? Okey. Penitikan.
Okey. So, kemudian kita boleh silam pangkah. Pastikan jarak dia punya sama. Okey. Pastikan dia sama eh. Jangan sebelah tinggi, sebelah rendah. Pastikan dia sama. So, dia akan jadi bucu yang tajam lah kat situ. Okey. Bila dah peniti, barulah kita silang pangkah keliling ni. Mulakan silang pangkah daripada hujung ni. Bawa sampai hujung sebelah lagi. Cara silang pangkah pun sama dengan yang saya tunjukkan tadi. Okey, so kalau anda nak dapatkan jahitan yang kemas, sebelum kita silang pangkah, okey, dekat bahagian yang kita dah buat lipatan ataupun sudut tajam ni, kita boleh sembat susuk. Cara dia macam ni. Okey, yang kat sini kita matikan dulu. Dekat sini sembat susuk. Sembat susuk maksudnya kita jahit masukkan dalam kain, tembus sebelah dia. Jarak dia pastikan dalam setengah inci. So kita jahit. Matikan dekat sini. Itu nama dia sembat susuk. So susuk lagi dalam kain, keluar sebelah dia, tembus. Jarak jangan lebih setengah inci. So cubit jahitkan. Matikan. Buat sampailah ke bawah. So yang ni sembat susuk. Cubit. Sebelum kita nak silang pangkah lah. Okay, last. Last kat bawah dia. Okey. Susuk dia. Okey, so matikan dekat sini. Tembus. Okey, kita buatlah sebelah lagi. Kita buat sebelah lagi. Sembat susup juga. Okey, bila kita dah buat kedua-dua belah, barulah kita terus silang pangkah sampai habis. Yang dekat sini mula daripada bawah ni lah. Okey, mulakan daripada bawah ni. Masukkan dulu benang. Nama dia sembat susuk. Okey, kalau ada yang lebih ni potongkan sikit. Tusukkan dalam dia. Tusukkan dalam dia. Okey, sampai atas ni. Okey, susukkan, cubitkan. Matikan eh, cubit kain atas dengan bawah. Matikan. Okey, so keluarkan benang dia. Okey, bila kita dah buat sembat susuk bahagian tepi, dia akan jadi kemas. Okay,
Okay, nanti kita ironkan kiri dengan kanan. Dia tak terbuka lah. Kan? Dekat sini pun sama. Barulah kita silang pangkah. Daripada sini silang pangkah sampai hujung. So dah selesai. Lagi satu, jangan lupa bahagian leher pun kita perlu silang pangkah. Kemudian kita ironkan dengan kemas. Dan siap. Okey. Siap dah kita punya. So bahagian bawah dia tu meruncing dan dia ada, dia lebih macam ni lah. Nanti kita akan tunjukkan pada patung . Kita kena silang pangkah dahulu. So nanti saya akan tunjukkan dekat pada patung. Dia akan jadi princess line dekat bahagian tu. Kiri dan kanan. Okay. So kepada anda, pastikan anda siapkan. Ni nampak dia jadi tajam. Okay. Ni dia punya bahagian depan. Alright. So saya harap anda semua dapat siapkan anda punya kebaya modern princess. Dan bahagian leher, lagi satu saya nak bagi tahu, bahagian leher ni bukan saja anda boleh buat pada bahagian kebaya, boleh juga anda buat pada kurung moden. Kalau nak buat kurung moden, collar tinggi pun boleh. Yang pastinya kalau buat kurung moden, collar dia punya bahagian leher tinggi, dia punya zip tu boleh letak di bahagian belakang ataupun di bahagian depan menggunakan zip suruk pun boleh, tak ada masalah, cara dia sama. Okey, so itu sahaja. Kita jumpa pada video terbaru kita, iaitu kebaya perlis. Assalamualaikum.